Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi. Auto balik. Oh, sorry. Okay, sorry. Okay. Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi, Danish Aiman. Ya, okey, hari ni bersama saya lagi Danish Aiman. Okey, kita nak buat reaction, okey, reaction pasal yang trending sekarang ni, lagu Let He Challenge, okey. Let He Challenge. Okey, jom kita react. Diorang kata ada macam hantu lah. Okey. Saya ambil yang Let He Challenge Malaysia versus Indonesia. Okey. Sekejap, kita screen record sekejap. Okay, kita dah screen record. Okay. Saya bertakut juga ni. Sebab ada orang kata, menakutkan lah, diorang buat. Okay. Jadi, jom. Apa lagi? Jom, kita react. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Berpeluh saya guys, berpeluh. Ish, memang betul lah. Nombor buat. 6 minit lagi wey. 6 minit pula. Lebih kurang 5 minit lagi, 5 minit lagi. Sebab ni dah sampai dekat nak sampai 1 minit. Macam mana eh? Okay, tak apalah. Kita try, kita teruskan lagi. Tak pasti kontak. Tak pasti contact lens ataupun memang betul edit. Saya tak pasti. Tapi memang hari bukan real macam hantu lah. Tapi real lah, menakut kan. Kita macam mana eh? Nama ni. Ush. Huh. Aish. Hai ya. Okey, jom kita teruskan. Memang gua tak ambil lah. Diorang punya edit memang cun guys. Okay, jap. Kita cari. Mana? Jap ni guys. Kita cari. Okay. Tengok ni, yang lucunya. Okay. Kita pesan. Everything I saw, it don't fall well beyond the I was 7 so I don't get me another. My life but so I'm falling. Never said it'll fall more than down falling. Aduh, hai. Mana saya nak cari yang apa
Alah, Thailand, Thailand. Kalau Thailand punya dia takut sikit je lah Thailand kan. Thailand kan cerita hantu dia lebih-lebih. Kalau korang nak suruh saya react lagi video, korang boleh komen. Okay, react video TikTok ke apa-apa lah, korang boleh komen kat bawah. Okay. Okay, sampai di sini saja video kita kot. Okay. Jangan lupa like, komen, share and subscribe video ni. Okay. Sekarang ni subscriber saya 82 dan kita akan sampai ke 90. Harap cepat sikit sampai 90. Lepas tu 90, 100. Saya nak sampai 100 guys. Okay. Share dekat kawan-kawan korang. Okay. Mana yang nak tengok cerita apa ni, Lahi Challenge ni. Okay, memang seram guys. Korang tulis je dekat YouTube Lahi Challenge. Lepas tu macam-macam ada. Ada yang orang react semua ada. Okay. Sampai di sini saja video kita. Okay. Jangan lupa like, comment, share and subscribe video ni. Okay, bye. Assalamualaikum.